Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yang saya hormati Ustaz Saufi selaku pembaca Al-Quran dan pembaca doa, Abang Samsi selaku penterjemah dan yang menginfakkan akan makanan Tuan Haji Hanafiah bin Ma'ruf kepada hadirin hadirat mukminin mukminat. Mudah-mudahan kita dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi seakan-akan takdir daripada Allah, kita membacakan daripada surah Ali Imran ayat 92 sehingga ayat 100, yang mana Allah menyebutkan bermula ayat 92, Allah menyatakan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Tidak sesekali mencapai kebaikan kepada kalian sampailah kalian menginfakkan apa yang kalian paling cintai atau paling sukai, dan tidak ada yang kalian infakkan akan sesuatu sama ada ia kecil ataupun besar kecuali pada sisi Allah. Allah sangat mengetahui dan pasti Allah akan menganjari. Jadi daripada ayat 92 ni biasa kita akan gunakan untuk wakaf. Kan kalau kita nak ajak orang berwakaf, kita akan kata lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sebagaimana kisah seorang sahabat iaitu suami kepada Ummu Anas, Rumaisah bintu Milhan. Jadi dia telah menginfakkan akan hartanya semata-mata untuk dapat keredaan daripada Allah, iaitu kebunnya yang paling dicintai dipanggil bayarah. Jadi ini kita panggil satu yang lebih daripada dirinya sehingga dia menginfakkan akan hartanya. Tetapi kita nak kaitkan pada hari ini, pada pagi ini, yang mana Allah sebut pada ayat 96 dan seterusnya, Allah menyatakan inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Sesungguhnya rumah pertama yang diciptakan ataupun yang dibina adalah apa yang diletakkan oleh manusia, iaitu Bakkah ataupun dipanggil Mekah. Dulu namanya Bakkah tapi sekarang namanya Mekah, yang mana Allah berkatinya, Allah berikan petunjuk kepada sekalian alam. Jadi tidak ada mana-mana tempat paling mulia di dunia berbanding daripada Kaabah Al-Musharrafah, Kaabah yang dimuliakan oleh Allah, Masjidil Haram. Jadi oleh kerana yang demikianlah, kalau benar kita itu sangat menginginkan kebaikan daripada Allah daripada harta, maka berusahalah untuk menunaikan haji. Saya pun masih belum lagi. Jadi tapi kita kena ada simpanan, kita mesti ada dipanggil usaha untuk menunaikan kefarduan haji sekali seumur hidup. Kalau kita telah pasuk tabung haji, kita telah merancang keuangan, andai takdirnya kita mati sebelum sampai saat dipanggil oleh Allah untuk menunaikan haji, mudah-mudahan Allah ampunkan. Tapi kalau kita tak pernah merancang pun dalam hidup kita, kita merancang nak beli rumah, kita merancang nak beli kereta, kita rancang untuk pendidikan anak-anak, tapi malangnya kita tidak merancang melengkapkan rukun Islam yang kelima. Jadi sebaiknya memang kita muhasabah untuk diri saya juga, untuk kita ada perancangan untuk kita tunaikan haji. Jangan tunggu mati. Kita biasa masuk untuk badal haji je, masuk insurans, nanti kalau mati ada orang badalkan haji. Jangan cerita masa mati, cerita masa hidup. Supaya apa? Supaya kita dapat keberkatan daripada Allah untuk kita menunaikan kefarduan haji. Dan ayat 97 Allah menyebutkan fihi ayatum bayyinat. Di Mekah tu, khusus di Masjidil Haram tu, ada tanda-tanda kebesaran daripada Allah, terutama maqamu Ibrahim. Ada makamnya Nabi Ibrahim. Jadi makam itu bukan kubur. Ramai orang kata makam ni kubur. Makam Nabi Ibrahim tu dia berhadapan dengan Hijr Ismail, dekat dengan Multazam. Jadi makam Ibrahim itu adalah tempat Nabi Ibrahim berdiri ketika mana Nabi Ismail bina Kaabah. Jadi Nabi Ismail bina Kaabah, makam Ibrahim tu Nabi Ibrahim diri memerhatikan anaknya bina Kaabah. Tu dia panggil makam Ibrahim. Jadi berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun Nabi Ibrahim berdiri di situ untuk memerhatikan ataupun mengarahkan anaknya untuk buat Kaabah. Jadi dipanggil makam Ibrahim. Dan di sana ada dipanggil Multazam. Multazam tu kalau nampak Kaabah tu dia ada macam air yang turun daripada tiang emas. Dia macam ada tiang emas yang dekat atas Kaabah tu. Jadi di situ dipanggil Multazam. Multazam tu doa apa pun nak doa, Allah akan perkenankan. Jadi sebab daripada itu
ketika mana kita tunaikan haji, ada banyak-banyak tempat yang doa diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh kerana yang demikianlah Allah sebut wa man dakhalahu kana amina. Siapa yang masuk ke Mekah maka dia akan merasakan aman. Jadi tuan-tuan, puan-puan percayalah, sampai sahaja di Mekah, saat yang paling hibur dan sayu dalam kita punya hidup adalah memandang Kaabah. Yang dah lama kita pandang depan TV, kita pandang dekat kita punya handphone. Sayu kalau kita bawa jemaah tu, jemaah akan nangis pandang Kaabah. Sebab pandang Kaabah pahala. Pandang je, tak payah buat apa-apa, pandang je dapat pahala dah. Jadi apabila kita berada di sana, maka Allah akan berikan keamanan. Dan kepada siapa manusia yang mampu, maka tunaikanlah haji. Jadi mampu itu subjektif. Kadang-kadang kita kata, saya memang tak ada duit, tapi tengok kereta asyik tukar je, tak ada duit kan. Tak mampu nak pergi umrah, tapi handphonenya beli iPhone 8,000 kan, beli iPhone 7,000, umrah lebih kurang je kos dia. Tapi kita tak mampu untuk tunaikan umrah, tunaikan haji dengan alasan-alasan yang pelbagai. Jadi oleh kerana tu, cubalah usaha. Sebab kita nak tunaikan umrah dan haji ni sebenarnya dia elok waktu muda. Haji Nabi lagi tahulah. Sebab sakit kan. Ayah saya ni pun tengah pergi umrah ni, banyak kos keluar. Kena naik skuter, banyak kali naik skuter, beli wheelchair. Jadi memang kos banyak keluar. Sebab apa? Sebab kaki tak kuat, tak sihat. Kita akan banyak jalan. Tapi kita doalah Haji Nabi nanti akan sihat untuk menunaikan umrah minggu depan ni. Tak lama ni, 3 hari lagi ni. Untuk apa? Lusa. Oh, Sabtu. Jadi nak akan tunaikan umrah, kita doakan sihat dan sekadar nasihat bersama-sama lah. Untuk ibadah umrah ni ibadah yang tidak semua orang ada peluang. Yang tidak semua orang ada peluang, maka nasihat saya pada diri saya dan semua orang, biasanya saya kata sebolehnya kita tidak menunjuk pada ibadah kita yang hebat itu. Kadang-kadang orang suka selfie, ambil gambar, orang suka cerita. Kita sedang jadi tetamu Allah. Jadi saya cerita baru ni dekat kuliah saya pun, jadi tetamu Allah, maksudnya kita berada di rumah Allah. Apabila kita berada di rumah Allah, ada adab dengan Allah. Kalau kita masuk rumah orang, adakah kita sibuk ambil gambar? Sibuk ambil gambar TV dia, sofa dia? Tak. Maka kenapa perlu untuk buat live, buat ini mutawif pun sama juga, ustaz-ustaz pun lebih kurang. Jadi kalau benar kita ni, saya kata tak salah untuk rakam momen tu, cuma nantilah uploadnya kemudian. Waktu tu juga nak upload, waktu tu juga nak cerita, buat konten pula, TikTok kan, lain-lain. Jadi kita sedang asyik dengan Allah, maka kita jaga adab dengan Allah. Sebab itu peluang seluas-luasnya. Jadi jangan lepaskan peluang ni. Ayah saya walaupun sakit kaki, tak mampu nak jalan, lutut habis dah kat sana, ligament dah habis kat sana. Jadi tapi dia tak turun juga. Sebab apa? Rugi rasa tak pergi sembahyang kat Masjidil Haram. Satu kali sembahyang 100,000 kali ganda pahala. Jadi bukan sikit-sikit. Jadi mudah-mudahanlah kita doakan Haji Hanafiah dan keluarga berdua ke? Bertujuh akan pergi ke tunai umrah. Selamat pergi, selamat pulang. Dan mudah-mudahan Allah menerima akan ibadahnya, Allah menerima akan ziarahnya di Masjidil Haram. Dan jangan lupa untuk doakan kami lah, satu persatu nama disebut. Kalau boleh kirim doa, tuan-tuan nak kirim ni khusus PM tepi. Jadi PM tepi tu pasal khusus, nanti depan multazam tu Haji nak doa untuk kita semua. Jadi mudah-mudahanlah kita panjatkan doa semata-mata untuk Haji Hanafiah dan keluarga selamat pergi dan pulang. Dan mudah-mudahan nanti dengan apa yang dibelanja kita makan ni, Allah berkati dia punya rezeki. Dan mudah-mudahan kalau selamat pulang tu jangan lupa belanja makan lagi lah. Itu harapannya lah, insya-Allah. Jadi wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.